Baru-baru ini, Lembaga Zakat Selangor telah membuka kaunter cawangan yang baru di bangunan UTC Selangor di Shah Alam. Ketua Jabatan Pengurusan Cawangan Zulkifli Mat Yatim berkata, kaunter ini merupakan kaunter yang dipindahkan dari cawangan bangunan PKNS yang ditutup pada awal Julai lalu. Alhamdulillah, hari ini Lembaga Zakat Selangor telah berpindah, merupakan cawangan terbaru, merupakan cawangan yang kita pindah daripada cawangan PKNS lah. Di sini perkhidmatan yang disediakan, pelanggan boleh datang untuk bertanya berkenaan dengan kutipan ataupun agihan. Selain itu, di sini juga kami menyediakan perundingan berkaitan dengan pembayaran zakat, pertanyaan berkenaan dengan bantuan dan semua info yang berkaitan dengan Lembaga Zakat Selangor. Seperti yang dimaklumkan bahawa waktu operasi pada di sini mengikut yang waktu yang telah ditetapkan oleh pengurusan UTC. Di sini Lembaga Zakat Selangor Cawangan UTC akan beroperasi bermula pada jam 1 tengah hari sehingga 10 malam pada hari Isnin hingga Khamis. Manakala pada hari Jumaat akan bermula pada 2.45 petang sehingga 10 malam, dan pada hari Sabtu dan Ahad pada pukul 8 pagi hingga 5 petang lah. Dan di sini akan buka setiap hari, every day, kecuali pada hari cuti-cuti kelepasan umum saja. Perasmian kaunter ini telah disempurnakan oleh Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Zakat Selangor, Tuan Haji Saiful Yazan Mat Yusof. Diharap dengan pembukaan cawangan ini dapat memudahkan lagi orang ramai yang ingin berurusan secara terus di kaunter Lembaga Zakat Selangor.